Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa huwa habibuhu wa safiyyuhu wa khaliluhu. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muka surat 144 sambungan pada ayat 129 surah Al-An'am juzuk yang ke-8. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kadzalika nuwalli ba'dadh dhalimin ba'dhan bima kanu yaksibun. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. صدق الله. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman pada ayat yang ke-129 itu, dan demikian itulah kami jadikan orang-orang yang zalim itu sebahagian mereka menjadi teman bagi sebahagian yang baik terhadap apa yang mereka lakukan, terhadap apa yang mereka usahakan juga, terhadap apa yang mereka kerjakan. Itu semua kembali balik pada kalimah bimakan yaksibun. Kasabah itu maksudnya usaha, pekerjaan, sesuatu aktiviti sehingga mewujudkan sesuatu. Itu maksudnya kasabah. Yaksibun orang-orang yang berusaha. Seperti mana dalam sebagian ulama mengatakan usaha kasab. Kasab itu maksudnya seseorang yang berusaha daripada mula sehingga akhir, sehingga dia mendapatkannya daripada apa yang mereka usahakan. Maksudnya sifat zalim itu satu usaha. Sifat zalim itu satu usaha, satu perbuatan. Lalu dia sudah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Allah Subhanahu wa ta'ala menghendaki perbuatan zalim itu berlaku atas makhluknya. Dia berlaku. Oleh kerana itu perbuatan zalim itu memang berlaku. Seperti mana Allah Subhanahu wa ta'ala menghendaki keimanan, dia berlaku. Allah Subhanahu wa ta'ala menghendaki kekufuran, dia juga berlaku. Tetapi apabila berlakunya kekufuran bukan atas rahmat Allah, redha Allah, kecintaan Allah kepadanya. Tetapi apabila berlakunya keimanan, maka wujudnya rahmatnya, redhanya, cintanya. Itu saja perbezaan. Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan jin dan juga manusia hanya menyembah Allah. Tapi atas kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala berlaku juga jin dan juga manusia yang enggan sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi oleh kerana itu, lawan kepada keimanan itu adalah kekufuran, kesyirikan. Dan kesyirikan itu dah dinisbahkan kepada kezaliman. Akan tetapi kezaliman itu mempunyai bentuk-bentuk keadaannya dan tidak boleh ditakwilkan, ditafsirkan. Apabila disebut kezaliman, maka dia berupa kesyirikan, kekufuran. Tidak juga. Disebabkan ta'rif kezaliman itu adalah tidak meletakkan sesuatu pada haknya. Itu saja. Seperti mana Nabi Adam alaihissalam, dia pernah melakukan kesalahan, tetapi dia tidak pernah melakukan kesyirikan, kekufuran. Tapi disebut dalam doanya, Rabbana zalamna, wahai Tuhan kami telah menzalimi diri kami. Itulah Adam dan juga Hawa. Nabi Yunus alaihi salatu wassalam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lima aku ini melakukan kezaliman. Cuma kezaliman disebut bukan kekufuran, kesyirikan. Tetapi apabila dikaitkan kezaliman yang sah, itu barulah berupa daripada kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu daripada ayat ini ditakwilkan oleh ulama-ulama
bentuk kezaliman yang dimaksudkan adalah kekufuran, kekafiran dan sembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa kadzalika nuwalli kami biarkan mereka menjadi teman. Maknanya daripada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyatakan sebahagian mereka dengan sebahagian yang lain yang dimaksudkan adalah antara jin dan juga manusia. Dan jin yang dimaksudkan di kalangan para syaitan sehingga ketua adalah iblis. Allah Subhanahu wa taala biarkan katakan Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat ini juga kata ulama-ulama tafsir dikaitkan seperti mana dalam surah Ibrahim alaihi salatu wassalam, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-22 itu, ayat ke-22 surah Ibrahim. Wa qala asy-syaitanu lamma qudiya al-amru, dan berkatalah syaitan tak kala mana telah diputuskan ketetapan, diputuskan keputusan, yakni suatu manusia dan juga jin, syaitan ini dibangkitkan. Maknanya Allah Subhanahu wa taala menetapkan syaitan itu tempatnya adalah di neraka. Dan di antara temannya juga yang akan bersama-sama syaitan, di antara manusia juga akan dikumpulkan bersama-sama di dalam neraka. Tempat yang sama, kawasan yang sama, azab yang sama. La'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, sama-sama dihimpun oleh Allah Subhanahu wa taala kerana dosa kekufuran yang sama. Iblis juga kufur, syaitan juga kufur, sebagai manusia juga jadi kufur. Tidak lain manusia mengakui kekufuran itu wujud kerana mereka mengikutnya syaitan. Lalu syaitan ini bangun dan berkata, Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan kepada kamu satu janji yang benar. Dalam satu riwayat disebutkan oleh ulama tafsir yang berkata ini adalah iblis. Seperti mana dalam satu riwayat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan apabila manusia dibangkitkan sehingga dihitung daripada amal, sehingga manusia memerlukan syafaat, lalu kitalah manusianya. Lalu kita datang kepada Adam alaihissalam. Lalu Nabi Adam alaihissalam menyatakan, aku tidak dapat memberi syafaat kepada kamu semua. Siapa yang meminta syafaat kepada Nabi Adam yang mati Islam beriman, lalu mengapa saja dah mati Islam beriman mahukan syafaatnya Nabi Adam agar dimudahkan, diselesaikan dengan cepat urusan mereka di sana dengan syafaat. Lalu Nabi Adam alaihi salatu wasallam mengatakan, kamu pergilah kepada Nuh, pergi padanya. Lalu kita pergi pada Nuh, ya Nuh, syafaatilah kami. Nabi Nuh alaihi salam pun mengatakan, aku tidak dapat memberi syafaat kepada kamu, pergilah kepada Ibrahim. Ibrahim juga tidak dapat memberi syafaat. Nabi Ibrahim mengatakan, pergi pada Musa. Nabi Musa alaihi salam mengatakan, aku juga tidak dapat memberi syafaat kepada kamu, pergilah kepada Isa, Ruhullah. Lalu kita pergi kepada Isa, Isa mengatakan, aku tidak dapat memberi syafaat kepada kamu, pergilah kepada Muhammad. Lalu kita pergi bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu majlis. Dan majlis itu sangat-sangat harum baunya, sangat harum. Bahkan kata Rasulullah, haruman itu tidak pernah terhidu, terbau oleh sesiapa pun semenjak Allah menciptakan alam ini. Itu majlisnya Rasulullah SAW di sana. Lalu Rasulullah menyatakan, Ana laha, aku akan mensyafaati kamu. Lalu kita dapat syafaat sehingga kita dimasukkan ke dalam syurga. Lalu Rasulullah SAW menyatakan, lalu syaitan, manusia melihat antara satu sama lain, seolah-olah mereka memahami pemimpin mereka dapat memberi syafaat seperti mana Nabi adalah pemimpin bagi orang mukmin yang dapat memberi syafaat kepada mereka.
Baik syaitan, baik manusia mengetahui ini yang mati kafir, pemimpin mereka adalah iblis. Lalu beramah-ramahlah mereka datang kepada iblis, la'natullah, wahai iblis, kami di atas dunia mengikut kamu, itu kami lihatnya Muhammad memberi syafaat kepada orang yang mengikut padanya, yang beriman dengannya, sehingga mereka masuk ke syurga. Maka kami mohon agar kamu mensyafaati kami, agar kami juga dapat masuk syurga. Bayangkan bagaimana orang kafir, syaitan yang kafir mohon syafaat daripada iblis yang dilaknat oleh Allah. Lalu iblis mengatakan ayat ini Allah jadikan ayat Quran, innallaha wa'adakum wa'dal haqq, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan kepada kamu janji yang benar. Apa janji yang benar? Barang siapa yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, beramal soleh, tempatnya syurga. Barang siapa yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul, tempatnya syurga. Ini wa'dal haq, ini janji yang benar. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, dan begitu juga Allah Subhanahu wa taala juga, yakni maksudnya Allah Subhanahu wa taala juga selain daripada dia janji, kamu pun ada janji juga. Makna janji itu pun ada pada aku, daripada Allah juga. Fa akhlaftukum, tapi aku menyelisihi janji itu. Maknanya Allah Subhanahu wa taala berjanji kepada kita semua, tapi aku selisih pada janji Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya iblis mengakui pada hari tersebut Allah Subhanahu wa taala Tuhan. Janji Allah dengan syurga bagi orang beriman benar. Maka dia mengakui dia telah kufur dan kafir kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga janji Allah benar memasukkan dia ke dalam neraka. Dia telah mengetahuinya. Wa ma kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li wa ma kana, dan tidaklah adanya kemampuan, kekuatan bagiku kepada kamu, atas kamu, kecuali sekadar aku membisikkan kepada kamu, menyuruh kamu, fastajabtum li, kamu pun menyahut seruanku. Apa maksudnya? Sekadar satu bisikan. Iblis tidak pernah muncul sehingga kita pernah melihat dia yang sebenar, hanya membisikkannya saja. Lalu kamu wahai manusia, fastajabtum li, lalu kamu menyahut seruanku. Sedangkan seruan yang utama untuk kamu ikut adalah seruan daripada Nabi Rasul yang diutus kepada kamu. Iblis mengakuinya, tapi kamu menyahut seruanku. Dan dia kata di sini min sultanin, dia mengakui dia tidak ada kekuatan, dia tidak adanya satu power sehingga boleh mengkafirkan manusia, mensyirikkan manusia. Hanya sekadar dia mempunyai iswah, mempunyai bisikan saja. Fastajabtum li, lalu kamu pun menyahut seruanku. Fala talumuni wa lumu anfusakum, maka janganlah kamu menghina aku, mencela aku, mengerdik aku, membarahi aku. Walumu anfusakum, maka hendaklah kamu hina, kamu marah diri kamu sendiri. Kenapa? Sebab aku datang bisik saja, panggil kamu kepada aku, bisik-bisik saja kamu ikut. Kamu yang ikut, kamu yang memilih. Jadi salahkan saja diri kamu, seperti mana aku pun menyalahkan diri aku sendiri. Aku tidak menyalahkan kamu. Bahkan dikatakan lagi, ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, tidaklah aku dapat membantu kamu, menolong kamu, yakni mensyafaati kamu. Wa ma antum bimusrikhi, begitu juga kamu tidak dapat membantuku, menolongku, memberi syafaat kepadaku. Inni kafartu bima asyraktumuni min qabl, sesungguhnya aku ikat, aku mengingkari bahawasanya kamu dulu sujud dan menyembahku, maknanya mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Kerana memanglah aku menyuruh untuk kamu syirik kepada Allah. Bila kamu syirik kepada Allah, maknanya kamu telah menyembahku. Tapi aku mengingkarinya. Ini adalah perangai iblis. Min qablu,
sebelum itu lagi. Maknanya dah lama dah. Maknanya kekufuran, kekafiran manusia ini bukannya baharu, dah lama dah. Inna zalimina lahum azabun alim. Sesungguhnya orang-orang yang zalim, yang syirik tadi, buat mereka siksaan yang sungguh-sungguh pedih. Jadi maksudnya di sini Allah Subhanahu wa taala nyatakan seperti mana daripada surah atau ayat yang kita baca tadi, bahwasanya wa kadzalika nuwalli ba'dadh-dhalimin ba'dadh-dhalimin ba'dhan bima kanu yaksibun. Allah Subhanahu wa taala membiarkan manusia berteman dia dengan syaitan, dengan iblis, sehingga keduanya itu mati sebagai orang ataupun manusia ataupun makhluk yang kafir, yang kufur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seterusnya, ya ma'syaral jinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna 'alaikum ayati. Wahai sekalian jin, wahai sekalian manusia sekalian, maknanya wahai golongan jin, wahai golongan manusia sekalian, alam ya'tikum rusulun minkum, bukankah telah datang yang kepada kamu rasul-rasul minkum, jadi pada kamu, yaqussuna 'alaikum ayati, yang menyampaikan kepada kamu akan ayat-ayatku, maknanya kebesaran Allah, kewujudan Allah, maha benarnya Allah. Wa yunzirunakum, dan para rasul-rasul itu juga memberi peringatan kepada kamu tentang liqa'a yaumikum hadza, tentang hari pertemuan hari ini. Hari apa itu? Hari berbangkit. Maknanya menunjukkan bahawasanya dakwahnya para nabi rasul tidak lain melainkan mengingatkan manusia tentang hari pertemuan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala, di mana itu disebut sebagai hari pembalasan. Qalu syahidna ala anfusina, lalu mereka pun mengatakan kami bersaksi atas diri kami. Apa maksudnya di sini? Kami mengakui dengan apa yang kami lakukan, kami mengakui terhadap apa yang sampai kepada kami, dan kami mengakui rasul-rasul itu telah menyampaikannya kepada kami. Tapi ucapan ini, jawapan ini di akhirat. Kalau di atas dunia mereka beriman, maka mereka tidak mati kafir. Tapi ini jawapan mereka, qalu syahidna ala anfusina, dekat akhirat. Maknanya mereka mengakui, mereka tahu rasul telah datang kepada mereka dakwah. Wa gharratuhumul hayatud dunya, dan kami telah ditipu daya, ataupun kami dah masuk pada tipu dayanya kehidupan dunia ini. Wa syahidu ala anfusihim, dan juga mereka telah menyaksikan atas diri mereka sendiri, annahu kanu kafirin, bahawasanya mereka itu semua adalah orang-orang kafir. Maknanya mereka semua mengakui mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sudah akidah Sunnah wal Jamaah, kata ulama-ulama kita, bahawasanya Allah Subhanahu wa ta'ala itu tidak ada sifat zalim. Dia tidak pernah menzalimi hamba-hambanya. Maknanya Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menghukum, melainkan dia utus terlebih dahulu rasul untuk menyampaikan hukum. Bagi tahu Allah Tuhan, jangan mensyirikkannya, sembahlah, sujudlah Allah yang menciptakan kamu. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladzi khalaqakum. Seorang rasul diperintah oleh Allah dengan tujuan itu. Dan selagi mana manusia pada ketika itu belum sampai seruan demikian, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan membinasakan, ma'adzab mereka lebih-lebih lagi di atas dunia. Maknanya Allah Subhanahu wa ta'ala tidak pernah menzalimi manusia sehingga tiba-tiba dia nak ma'adzab manusia tanpa ada rasul datang kepada mereka. Lalu kata ulama, datangnya rasul tidak lain membawa kepada tauhid, mengisahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan setiap umat itu ada rasulnya. Dan kata ulama, walaupun ayat ini disebut dengan seruan wahai jin dan juga manusia, tetapi para nabi, para rasul diutus di kalangan manusia saja. Walaupun ada di antara ulama-ulama menyatakan tidak mustahil mungkin ada rasul di kalangan jin.
Tapi pendapat yang paling kuat menyatakan bahawa tidak ada Rasul di kalangan jin, tapi Rasul itu semua adalah manusia. Kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bahawasanya semua Rasul diutus untuk manusia, bukan untuk jin. Kecuali Nabi SAW sahaja diutus untuk jin dan juga manusia. Satu riwayat. Walaupun begitu, sebagai ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah menyatakan ada di antara jin sebenarnya Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Muhammad SAW, mereka juga mengikut syariatnya Rasul yang terdahulu. Mereka juga membaca dan mendengarnya kitab yang terdahulu. Seperti mana dalam surah Al-Ahqaf diceritakan tentang jin yang mendengar kitab Taurat, lalu dia mendengar Quran. Dia membenarkan apa yang dibaca oleh Rasulullah dalam Quran ada dalam Taurat, dan apa yang dengar dalam Taurat ada dalam Quran. Musaddiqan lima min bani, musaddiqan lima maknanya dia membenarkan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Taurat, makna Quran. Lalu siapa yang mendengarnya? Jin. Dan dia membenarkan kitab yang diwahyukan oleh Allah kepada Nabi Musa. Jadi tidak mustahil jin juga beriman pada Nabi Musa AS, bersyariatkan dengan syariat kitab Taurat sebelum Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata ulama akidah juga, seruan ya ma'syaral jin wal ins ditujukan kepada seluruh jin, seluruh manusia di atas dunia. Di akhirat diseru lagi untuk mengingatkan mereka bahawasanya seruan yang mereka dengar di akhirat telah diseru di atas dunia lagi. Maksudnya ayat ini dibaca kembali, disampaikan kembali di akhirat, dan ayat ini juga disampaikan oleh Rasul di atas dunia lagi. Maknanya sebagai satu peringatan bagi jin dan juga manusia. Hanya bagi kita sebagai manusia, tujuan dakwah kita tidak sampai pada dakwah pada jin, sebab kita tidak mempunyai kemahiran, kemampuan untuk dakwah kepada para jin itu. Jadi tugas kita sesama manusia. Yaqussuna alaikum ayati, kata ulama-ulama lagi, ayat yang dimasukkan bahawasanya keutusan para Rasul, dia menyampaikan dakwah, menyampaikan risalah, makna terhadap apa yang diwahyukan oleh Allah kepadanya. Ayati, salah satunya kemukjizatan yang ada pada Rasul tersebut. Maknanya bukan sekadar dia sampai, dia bercakap dengan lidahnya. Yamshuna fil aswaq, seorang Rasul pun jalan pergi ke pasar. Yamshuna fil aswaq, dia pun pergi ke pasar. Mana dia manusia, dia pun makan, dia pun minum. Nabi Isa, Maryam, Allah kata dalam Quran, dia pun makan dan minum. Sedangkan sifatnya Tuhan, Allah tidak makan, tidak minum. Lalu kalau dia kata anak Tuhan, tentu anak Tuhan pun tak makan dan minum. Apatah lagi mati. Jadi kedua ulama kita ni bahaskan di sudut akidah, bahawasanya setiap para Rasul diutus oleh Allah bukan sekadar baca, sampaikan risalah, tetapi perlihatkan mukjizat sebagai bukti dia adalah Rasul. Mengapa agaknya? Sebab tidak mustahil manusia boleh melakukan sihir. Sihir pun dengan bantuan syaitan, campur tangan syaitan, akan berlaku sesuatu yang luar biasa juga. Tetapi manusia apabila mempelajarinya sihir, mungkin pun dia boleh melakukan sihir itu apabila dia mempelajarinya. Tapi mukjizat, belajarlah bagaimanapun seseorang mustahil dapat melakukan mukjizat. Perbezaannya seperti mana pada zaman Nabi Musa alaihi wasallam, orang belajar buat sihir. Tali boleh bertukar jadi ular, baling tali tiba-tiba tengok jadi ular. Jadi dipelajari. Bahkan dalam surah Taha disebut mereka mempelajarinya.
untuk yukhayyalu ilaih, agar manusia terkhayal dengan apa yang mereka persembahkan, mereka tuntunkan, mereka perlihatkan. Sihir. Tetapi ayati mukjizat daripada ku, sudahlah kamu tiru, sudahlah kamu buat. Lalu Nabi Musa AS pun dalam tongkatnya bertukar jadi ular seekor dia, kemudian menelan semua ularnya ahli sihir, lenyap. Sila buat. Jadi oleh kerana itu yang dimaksud oleh Allah Subhanahu Wa Taala termasuk mukjizat. Istimewanya umat yang terakhir, mukjizatnya adalah Al-Quran. Itu paling istimewa sekali. Istimewanya lagi, mukjizat Rasulullah SAW pada zaman Nabi sampai hari ini masih lagi berlaku. Bukan kaitan Al-Quran, ada yang lain. Pada satu perjalanan musafir, para sahabat kehausan, air tidak ada, nak wuduk pun tak ada, nak minum pun tak ada. Sampai ke satu tempat, para sahabat mudah menggali, mungkin di situ ada air, mata air. Gali-gali, tengok tak ada air. Mereka dah menggali, dia panggil Rasul, ya Rasulullah, sekian. Nabi pun datang. Nabi datang, dan di antara sahabat Rasul ada yang sediakan simpan air untuk Nabi saja. Untuk Nabi. Nabi kata tak apa, bawa air itu pada aku. Nabi SAW pun masukkan air ke dalam mulutnya. Lalu Nabi pun berkumur. Lepas tu Nabi pun dah kumur, Nabi pun buang dalam laga yang digali sahabat tadi. Lalu air pun mencik, sehingga keluar sehingga sampai hari ini jadi sebatang sungai. Cuba saya lupa nama sungai di sana, antara Hijaz. Sampai hari ini mengalir lagi. Asalnya tidak ada sungai di sana. Ini apa? Ayati tadi. Maknanya seorang Rasul didatangkan mukjizat. Bahkan seluruh Rasul ada mukjizat membuktikan dia sebagai seorang Rasul. Bahkan dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut mukjizat yang dua mata manusia melihat mukjizat itu yang besar-besar. Antaranya mukjizat Nabi Musa AS, ada 9 mukjizat yang besar dilihat dengan dua mata. Rasulullah lebih 1000 mukjizat. Sebab ada satu kitab tu ditulis 1000 mukjizat Rasul. 1000. Jadi ini maksud ayat ini, kata ulama-ulama tafsir, berkaitan dengan mukjizat. Dan di sudut akidatul Islam, keutusannya seorang Rasul kepada manusia, kepada jin juga, seperti mana Rasulullah itu jin juga. Ini dalil yang wujudnya alam ini sebagai antara makhluk yang dicipta oleh Allah. Kenapa? Sebab setiap Rasul apabila dia berdakwah, dia memperkenalkan manusia kepada yang menciptakan langit, bumi, yang menurunkan hujan. Sebab dari sudut logik akal, manusia boleh memahami secara mudah perkara ini. Di atasnya langit, di bawah sini bumi, hujan turun, musim ini, musim itu, makanan ini, makanan itu, minuman ini, minuman itu, buah-buahannya, bunga-bungaannya, tumbuh-tumbuhannya. Lalu seorang Rasul menyampaikan ini sebagai asas-asas dia sudah akidatul Islam, akidah yang sepatutnya diambil oleh manusia. Selain daripada itu, Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan seorang Rasul apabila dia berdakwah, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, memperingatkan manusia tentang akhirat. Sebab dikaitkan akhirat ada kaitan dengan hari berbangkit, manusia dihisab, manusia dikumpulkan. Lalu kalimah hadza, seperti mana mereka telah berkumpul, lalu disuruhkan kepada mereka, ya ma'syaral jin wal ins, wahai golongan jin, wahai golongan manusia. Diulang seruan itu. Kamu tak pernah dengar kata dunia dulu tentang hari pertemuan hari ini? Hadza, diulang kembali oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah kemukjizatan Quran, ijazul Quran, mukjizatnya.
Mengapa agaknya? Sebab perkara ini dia berlaku di akhirat, tapi datang dunia Allah Subhanahu Wa Taala telah beritahu kepada kita apa yang berlaku di akhirat. Kalau kita nak tahu apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat, antaranya ini hadza. Kalau kita belajar bahasa Arab, kalimah hadza dia bukannya untuk orang yang tiga. Orang di depan kita, orang tu depan kita. Hadza kursiyyun, ini kursi. Orang tu ada depan kita. Lalu kalau dikata seorang-seorang hadza kursiyyun, tak ada orang depan dia, dia bersalahan konsepnya hadza kat situ. Apa maksud di sini? Allah Subhanahu Wa Taala menyebut hadza. Jadi ayat ataupun peristiwa di sana diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai wahyu. Ini sebuah mukjizat. Ini sebuah kemu'jizatan. Dan kata ulama-ulama, perkara ini berkaitan dengan akidah. Jadi oleh kerana itulah manusia pada hari di akhirat itu ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala terhadap dua perkara. Yang pertama, keyakinannya kepada akidah, dan yang kedua adalah berkaitan amal-amal mereka. Dan kata ulama akidah al-sunnah wal jamaah, adakah bangsa jin, golongan jin seperti mana juga bangsa dan juga golongan manusia pada akidahnya? Lalu dijawab oleh ulama kita, sama. Apa maksud sama? Sebab seruan itu sampai kepada mereka. Maksudnya apa? Ada saja jin akidahnya al-sunnah wal jamaah. Ada juga jin Mu'tazilah, Jabariyah, Jahmiyah, Qadiriyah, Syiah, Rafidah. Seperti mana di antara mazhab dalam mazhab dunia, dalam dunia Islam. Yang murtad, ya, adakah jin yang murtad? Ya, dia pernah beriman lalu dia murtad. Seperti mana manusia pernah beriman lalu dia murtad. Adakah jin yang masuk Islam? Ya, selagi mana dia jin, dia masuk Islam sebab dulu dia kafir. Seperti mana manusia yang keturunan Islam lalu dia masuk Islam. Cuma yang dikhilafkan oleh ulama, jenis syaitan, iblis, dia tidak akan masuk Islam. Dia tidak akan kembali beriman. Dia tidak akan beriman pada Nabi Muhammad. Begitu juga pengikut-pengikutnya di kalangan syaitan sampai hari kiamat. Qalu syahidna ala anfusina, seolah-olah ditanya kepada mereka, hai jin, hai manusia, itu atas dunia dulu tak ada ke Rasul yang datang kepada kamu memberi peringatan tentang hari kiamat, hari berbangkit, hari kamu dikumpulkan? Lalu mereka mengatakan, syahidna ala anfusina, benar kami mengakui itu semua benar. Kami mengakui bahawasanya telah datang kepada kami Rasul utusan memberitahu kepada kami tentang hari ini. Itu maksudnya syahidna ala anfusina. Akan tetapi ini dijawab oleh jin dan juga manusia. Makna menunjukkan bahawasanya jin dan juga manusia tidak mustahil mereka juga telah ditipu daya dengan kehidupan dunia. Kerana jin juga terperdaya dengan kehidupan dunia ini seperti mana manusia. Walaupun kita tidak pernah melihat alam jin, dia ada bangunan ke, dia ada istana ke, dia ada teknologi ke, dia ada kecanggihan ke, kita tak pernah melihatnya. Tapi mereka pun terperdaya dengan kehidupan dunia. Macam manusia lebih mudah, dia lihat macam-macam lalu dia terperdaya dengan apa macam-macam. Tapi jin rupanya dia masih terperdaya dengan kehidupan dunia, walaupun mungkin dia tidak ada kecanggihan seperti mana kita, teknologi seperti mana teknologi kita. Kita kena tanya jin, kamu ni ada teknologi ke? Tak ada. Kamu ada benda-benda canggih ke? Tak ada. Kami ada tradisi. Tradisi maknanya adalah mereka pun pakai baju, tapi mereka tidak pernah mempunyai kilang buat baju. Tak pernah ada kilang buat baju. Kenderaan tak
pernah ada kenderaan. Dah beribu tahun dah hidup, tak pernah tahu nak buat kenderaan macam mana. Lalu apa yang kamu buat? Kami menumpang kamu. Kami menumpang kamu. Kamu gali lubang, kamu qada hajat di situ. Oh, tempat seronok buat kami untuk duduk dalam tu. Macam kita buat jamban, korek lubang. Dia suka tu, jadi dia duduk ke situ. Itu yang kata Rasul, apabila kamu masuk ke tandas, kamu baca dah Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bacalah oleh kamu bismillah. Nanti dia tak tahu kamu masuk tandas. Sebab kalau dia tahu, nanti dia ganggu kamu. Mengapa Rasulullah membaca a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith? Jenis jantan tina yang jijik, yang kotor. Sebab dia duduk kat lubang tandas tu. Dia boleh duduk, tak lemah. Kau yang duduk memanglah lemah. Ini jenis jin. Jangan fikir yang sama. Sama dengan ikan yang duduk dalam laut itu, tak lemah kan? Jangan tanya soalan begitu. Sebab spesies berbeza. Tak lemah dia tanya. Orang begini kalau tanya tak payah jawab. Itu kehidupannya. Lalu kata Rasulullah, itulah kehidupannya. Lalu soalan ada kata yang logik, dia ada ke buat bangunan yang cantik-cantik? Sehingga kata Rasulullah, sesungguhnya syaitan itu dia ada bersama kamu. Bahkan kalau kamu duduk dalam rumah, dia pun ada. Ya Rasul, di mana dia tinggal? Atas tak kamu. Ya Rasul, oh, kalau begitu susah hidup kami. Tidak susah. Kamu masuk rumah baca bismillah, dia tak akan makan dengan kamu. Kamu masuk rumah, kamu bagi salam, dia saya ditetapkan bersama dan ganggu kamu. Mudah saja. Mana dengan nama Allah? Karena Allah menguji kita, tapi persoalan ini selesai dengan menyebut nama Allah. Hanya sekadar bismillah, bagi salam, selesai. Kata Rasulullah, apabila kamu dalam rumah baca bismillah, lalu jin-jin setan pun kata, oh ini tak ada makanan lah kita, sebab orang tu baca bismillah. Jin pun kata bismillah, dia baca. Kita pula lupa baca. Bahkan dia menunggu-nunggu di atas, tengok tuannya makan ke. Kalau tengok dia nak makan, dia baca bismillah ke tidak? Oh, tak baca, seram. Lalu kata Rasul, sewaktu kita menyuap, maka aku melihat dia juga menyuap sama. Itu mukjizat Rasulullah. Nabi melihatnya. Benar benar. Cuma dia tidak ada kecanggihan seperti mana kecanggihan kita. Wa syahidu ala anfusihim, dan mereka telah mengaku atas diri mereka sendiri, annahum kanu kafirin, memang mereka mati dalam keadaan kafir kepada Allah. Soalannya, bagaimana boleh mengakuinya tak kala mana tempat mereka berhimpun, berkumpul tidak seperti mana tempat orang yang beriman kepada Allah. Lalu mereka mengakuinya. Bahkan sewaktu mereka berada dalam barzah, mereka itu diperlihatkan pagi dan juga petang akan api neraka. Bahkan kedudukan mereka di dalam barzah pun susah, maka di akhirat jauh lebih susah seperti mana yang disabdakan oleh baginda Rasulullah. Nabi kata, barang siapa kehidupan barzahnya susah, di akhirat semakin susah. Barang siapa di dalam barzahnya mudah, di akhirat lagi mudah. Itu daripada Rasulullah ini menunjukkan seolah-olah ada jawapan siapa yang akan masuk syurga, siapa yang akan masuk neraka dengan barzahnya. Jawapan itu ada dalam barzahnya. Wallahu ta'ala a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanallah.